Tapi saya persilakan yang Ahmad Dungun uh, lima minit bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'ala dalam salah satu doa innaka taqdi wa la yukudu alaik yang bermaksud sesungguhnya kau ya Allah memberikan hukuman dan tidak dihukum ke atas engkau Terima kasih eh yang dipertua kerana memberi keizinan kepada saya untuk membahaskan Akta Mahkamah Kehakiman 1964 pindaan 2020. Secara dasarnya saya ingin untuk membahaskan perkara yang melibatkan pemberian kuasa kepada mahkamah untuk menjalankan perbicaraan dalam talian. Mahkamah sebolehnya akan mengendalikan kes secara dalam talian melalui medium komunikasi elektronik bagi mengelakkan keperluan pergerakan dan kehadiran secara fizikal di mahkamah. Saya kira pembicaraan dalam talian adalah norma baru di dalam mendepani cabaran pandemik COVID-19. Saya juga berpandangan pembicaraan dalam talian akan terus diamalkan walaupun selepas pandemik COVID-19 ini berakhir. Oleh kerana itu pada pendapat saya ruang dan kuasa saja kepada mahkamah tidak cukup. Kerajaan juga perlu melakukan persiapan Mulai sekarang terutamanya dari sudut fasiliti. Infrastruktur, rangka dan sistem yang lebih menyeluruh ke arah mahkamah dalam talian. Urusan mahkamah akan didigitalisasikan iaitu digitalized aplikasi-aplikasi sistematik seperti e-review mesti digunakan sepenuhnya dan persidangan perbicaraan pemeriksaan dan penandatangan dokumen akan dibuat secara elektronik oleh itu untuk jangka masa panjang Suatu sistem khusus perlu dibina bagi tujuan perbicaraan dalam talian agar ia dapat memenuhi semua keperluan bagi perbicaraan yang lancar, efisien dan tidak menjejaskan keadilan. Sebagaimana sistem e-filing yang diguna pakai sekarang. Mahkamah tidak boleh mengharapkan kepada aplikasi sedia ada saja. Seperti Google Meet, Zoom, FB Live, Skype dan sebagainya. Kerana mungkin ada isu-isu lain yang akan timbul seperti security dan masalah kelancaran. Dan pohon penjelasan menteri adakah satu hari nanti mahkamah dalam talian akan dikira sebagai sebahagian sistem mahkamah konvensional sama seperti mahkamah magistrate, mahkamah sivil dan mahkamah adat. Dengan makna bahawa pihak-pihak adalah digalakkan untuk memohon kepada mahkamah bagi pendengaran secara dalam talian bagi kes-kes yang bersesuaian. Walaupun hakim atau pendaftar mempunyai budi bicara untuk menentukan keputusan. Persoalan-persoalan seperti adakah mahkamah dalam talian memerlukan kepada kerangka undang-undang yang khusus. Ataukah ada adakah perbicaraan dalam talian menjadi mandatory atau pilihan kepada pihak-pihak dalam perbicaraan pada masa akan datang yang termasuk dalam perkara, perkara yang perlu diberi penelitian khusus mulai dari sekarang. Seterusnya, yang dipertua saya juga ingin memberi cadangan agar pindaan yang dilakukan tidak terhenti kepada perbicaraan dalam talian sahaja akta-akta yang melibatkan proses-proses lain yang membantu kepada pentadbiran keadilan seperti akta mediasi dan akta bantuan guaman juga perlu dilihat dan jika perlu dipindah. Apabila kita melihat kepada akta yang dicadangkan ini ia memberi kemudahan kepada mahkamah ataupun hakim. Tetapi mesti juga dilihat kepada kemudahan rakyat. Oleh itu, mestilah ditentukan bahawa proses-proses memberikan kemudahan kepada pihak-pihak yang berkepentingan untuk menggunakan pakai akta yang dicadangkan di ini untuk kepentingan mereka dalam urusan dengan mahkamah dan juga hakim. Terima kasih Datuk yang betul saya pohon menyokong. Terima kasih.